benda lah Malaysia ni. Tentu macam ni nak PKP. Orang baru nak start business. Apa benda lah Malaysia ni, PKP sana sini, lockdown. Susah orang nak start business ni. Nak kerja pun susah. Macam mana menteri-menteri kita? Hitam sedih je. Korang kat tu. Eh, awak ni. Tu kan Mamat tu. Lah, ya. Jom panggil dia. Ha, panggil lah. Biar je lah semua orang pergi mall. Senang. Biar semua mati, tak payah lockdown. Dah mati, jumpa kat Padang Masya. Eh, senang. Oi, Mamat. Kau boleh ambil apa pun sorang-sorang tu? Ha, Mat. Mat, sini lepak jap. Kesel aku sorang-sorang tengah panas tu. Ah, jap, jap, jap. Pressure ni. Aku pun tak faham tu dengan orang Malaysia ni. Tahu-tahu dah 2021. Asyik PKP je manjang. Mat, duduk lah. Apa yang kau tak faham? Nak bagi kes ni turun lah. Lepas kes ni settle, dia jadi lah macam dulu balik. Haa. Boleh menjaga macam biasa. Time raya, boleh jumpa family. Tapi, kenapa PKP tu? Sebab orang Malaysia tak reti bahasa. Mana ada? Diorang kan jaga SOP. Jaga SOP pun benda. Tak jumpa pun still bersalam. Tak, lepak pun ramai-ramai. Tak jaga jarak sosial. Lepas tu, kerajaan umum PKP. Semua marah. Salah siapa? Yelah-yelah, sorry. Jangan marah. Aku emo sebab tak ada keluar, aku nak pergi gym. Azam aku tahun ni nak jadi sado macam kau, Pat. Leh, itu je masalah kau. Aku ada jalan lah, Mat. Haa, Mat. Tak payah susah. Apik boleh je buat badan. Tak payah pergi gym pun. Macam mana? Betul kau nak tahu, Mat? Betul lah. Macam mana, Pat? Jom ikut aku. Amat, sebelum masuk rumah, sini tas dulu eh. Ya, yeah, aku tahu lah. Apa? Besar gila tempat ni. Kau nak suruh aku renovate eh? Kalau bana kau, aku nak jangka bersenam lah. Oh. Okey lah, jom lah. Kau dah ready, Mat? Dah. Jom lah. Letih, Syut. Inilah workout, Mat. Weh, letih lah. Lepas tu kau nak makan. Lepas tu kau nak tidur lagi. Memang tak lah nak fit badan. So, apa cakap, Mat? Lepas workout, kena buat something, Mat. Ni ha, apa yang aku consume OPTIMUM flat spot ni lepas dia workout. Sedap pun sedap. Badan pun fit. Untung-untung tahun ni kau kahwin, Mat. Apa? Apa benda ni? Ha, Mat. Inilah OPTIMUM flat spot. Dia boleh recover masa kau lepas workout. Nak lagi cun. Pagi selepas workout dah semua tidur, dua sudu je tau. Apa? Best gila. Bak sikit. Nah. Aku dah bawa satu ni. Sedap lu. Nak sikit lagi boleh tak? Dah, Mat. Tak payah sikit-sikit lah. Aku bagi kau tu belang. Ish, thank you, bro.
Sugar, thank you tu bagi. Aku gerak dulu lah. Okey lah, gerak elok. Mat. Elok, Mat. Ni bukan rumah korang ke? Bukan tu. Masa masa PKP ni, Mat ada barang. Kita orang pun pinjam barang dapur dia, Mat. Apa lagi? Lari ya! Masuk rumah orang. Muka-muka penyamun je ni. Thank you.